Saya amat sedih sebenarnya dengan pemergian Allahyarham Syahrudin Haji Ahmad. Beliau merupakan seorang yang sangat aktif dalam parti maupun dalam NGO dan sangat terkenal di kalangan masyarakat kita di sini. Beliau baru-baru ini adalah merupakan calon Barisan Nasional untuk Dun Selinsing. Beliau tidak menang dengan kekalahan 805 undi sahaja. Tapi apapun, ia tidak melunturkan semangat beliau untuk terus bergerak dan untuk terus memberi khidmat kepada rakyat. Dan kita rasa kehilangan besar seorang anak muda yang sangat berpotensi untuk di kawasannya. Dan beliau ini memang terkenal sebagai seorang yang cukup mesra dengan segenap lapisan masyarakat sebenarnya. Sebab itu kita lihat tadi kehadiran yang begitu ramai menyemayangkan jenazah beliau. Dan saya amat sedihlah dengan pemergian beliau, tapi itulah ketentuan untuk beliau. Dan dan itulah yang saya harap kepada keluarga beliau dapat menerima suasana ini dengan perasaan, walaupun dalam perasaan yang hiba, saya harap mereka dapat bersabar menghadapi saat-saat sebegini.